Baik, laporan terkini, Kerajaan Perpaduan tidak mencampuri urusan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM ke atas nama-nama keluarga berpangkat tun di negara ini. Menteri Komunikasi yang juga jurucakap Kerajaan Perpaduan, Fahmi Fazil berkata, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim juga tidak pernah mengeluarkan apa-apa arahan peribadi berkaitan siasatan itu. Percaya perkara itu berlaku. SPRM bebas untuk melakukan sebarang siasatan yang dirasakan wajar. Kita tidak masuk campur. Dan Perdana Menteri telah menyatakan beberapa kali bahawa beliau tidak mengeluarkan apa-apa arahan kepada pihak SPRM untuk melakukan apa-apa tindakan. Jadi terserah kepada pihak SPRM untuk mengambil sebarang tindakan yang berlandaskan undang-undang dan dirasakan perlu dan wajar untuk diambil. Terserah kepada SPRM. Beliau mengulas kenyataan Tun Dr. Mahathir yang mendakwa siasatan SPRM yang dijalankan ke atas keluarganya adalah bermotifkan politik dendam. Baginya tidak wujud soal perkara itu kerana apa-apa yang melibatkan wang dan poket rakyat, perkara itu tetap akan diteliti oleh pihak kerajaan. Saya rasa itu mungkin satu persepsi beliau. Ya, bahawa ini saya tidak lihat ini sebagai satu isu politik dendam ataupun sifat dendam. Itu mungkin timbul daripada perasaan diri beliau sendiri. Saya ingat Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Menteri telah menyatakan beberapa kali bahawa it's not personal, nothing personal about it. Dan sekiranya ada sebarang perkara yang melibatkan harta rakyat, wang ringgit rakyat, maka dari segi itu ada hak ya untuk pihak kerajaan teliti. Dan dia terpakai kepada semua pihak, bukan kepada satu individu ataupun satu kelompok. Dan dia terpakai kepada semua. Beliau sebelum itu melancarkan pakej PH Ling Rahmah di Angkasa Puri.